Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke Pokas Kumpulan 6. Hari ini kita nak sembang topik yang sangat penting iaitu rasuah dalam penjawat awam. Dengan fokus kepada konsep liability corporate di bawah Section 17A Akta SPRM 2009. Mesti ramai tertanya-tanya apa kaitan syarikat dengan isu rasuah ni kan? Jom kita kupas bersama-sama. Betul tu. Sebenarnya, liability korporat ni maksudnya syarikat boleh dipertanggungjawabkan atas perbuatan rasuah yang dilakukan oleh orang yang sekutu dengan mereka. Contohnya pekerja, ejen atau wakil. Jadi, bukan setakat individu yang terlibat, tapi organisasi pun boleh kena tindakan undang-undang kalau gagal cegah rasuah. Ini sebab syarikat bertanggungjawab terhadap tindakan yang mewakili mereka. Oh, hmm. nah, ini sebabnya Seksyen 17A Arta SPRM 2019 diperkenalkan untuk memastikan organisasi mengambil tanggungjawab sebenarnya dalam menjaga rasuah. Dalam akta ini, organisasi komersial termasuk syarikat, perniagaan atau badan lain yang berusaha secara komersial. Mereka tak boleh eh kalau ada orang bersikap tu buat hal betul tak orang bersekutu yang dimasukkan tu termasuk pekerja, ejen, wakil yang menjalankan tugas bagi pihak organisasi. Kalau mereka buat rasuah dan organisasi gagal buktikan yang mereka dah buat langkah pencegahan yang munasabah, maka syarikat tu boleh didakwa. Jadi, penting sangat untuk organisasi pastikan semua wakil mereka faham dan patuh pada etika kerja. Betul. Hukuman untuk organisasi yang gagal mencegah rasuah bukan biasa-biasa tau. Antaranya boleh dikenakan denda yang besar, pembubaran syarikat atau penalti tambahan. Boleh bayangkan kesan yang kepada nama baik dan kelangsungan organisasi itu. Sebab itu pencegahan rasuah bukan sekadar formaliti tapi satu keperluan mutlak betul tu sebab tu prinsip trust sangat penting trust ialah training, reporting, ada supervision, safeguards and transparency trust ni jadi panduan untuk organisasi buktikan bahawa mereka dah ambil langkah yang mencukupi untuk cegah rasuah contohnya mengadakan latihan anti rasuah sistem pemantauan dalaman dan saluran untuk melaporkan salah laku jadi trust bukan sekadar slogan tetapi ianya perlu dilaksanakan dengan betul Wow, menariknya. Kat UK ada konsep Deferred Prosecution Agreement atau DPA. Maksudnya, kalau syarikat didakwa kerana rasuah, mereka boleh berunding dengan pihak pendakwa, contohnya dengan membayar penalti, memperbaiki tadbir urus dan bekerjasama dalam siasatan. Kalau mereka ikut perjanjian ni, pendakwaan boleh digantung dan mereka boleh elak perbicaraan panjang yang mahal dan memalukan. tetapi syarikat yang nak guna DPA di ini mesti mesti tunjukkan kerjasama penuh termasuk bantu sihatan terhadap individu yang terlibat. Kalau gagal, penawaran akan diteruskan. Yang penting, integriti, integriti dalam organisasi itu sendiri semua pihak dan pengurusan, dan pengurusan sampai pekerja kena main main peranan untuk cegah rasuah. Integriti itu bukan pilihan tapi Tanggung jawab bersama. Jadi uh, kesimpulannya di sini, uh, liability corporate ini memang uh, cabaran besar dalam usaha memerangi rasuah. Okay. Khususnya dalam sektor uh, penjawat awam. Tapi kalau uh, semua pihak dalam organisasi memainkan peranan, uh, ikut prinsip trust, dan kekalkan integriti, rasuah pasti boleh dicegah. Integriti uh, adalah asas kepada kejayaan dan keyakinan masyarakat. Uh, itu sahaja pokok uh, kami kali ini. Terima kasih kerana mendengar. Jumpa lagi di dalam episod seterusnya. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan enam akan membincangkan isu yang semakin membimbangkan iaitu rasuah dalam kelangan penjawat awam. Rasuah ialah perbuatan yang tidak beretika di mana seseorang menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan diri. Dalam sektor awam, rasuah boleh menjejaskan integriti kerajaan dan merugikan rakyat. Okey, dalam video ini kami akan berkongsi dua kes yang telah berlaku di Malaysia. Di Negeri Sembilan, ditahan seorang daripada pegawai rasuah Malaysia atau SPRM. Kan disyaki telah jawatan masing-masing bagi meminta dan menerima sumbangan daripada ahli sebuah pertubuhan demi kepentingan sendiri. Kedua-dua penjawat awam masing-masing berusia 37 dan 43 tahun itu ditahan oleh di pegawai SPRM Negeri Sembilan pada jam 7.30 malam semalam. Sumber SPRM Negeri Sembilan berkata, kedua-dua suspek bertugas di salah sebuah jabatan kerajaan di negeri itu, masing-masing sebagai pegawai dan pembantu tadbir. Sumbangan dipercayai dimasukkan ke dalam akaun bank milik suspek, isteri dan syarikat milik isteri dikatakan untuk kepentingan dirinya sendiri. Kesalahan dikesan dilakukan dari tahun 2020 sehingga tahun 2022. Menurutnya permohonan reman terhadap kedua-dua suspek selama enam hari diluluskan Majistret Naziah Muhammad Alias di Mahkamah Majistret di Seremban Negeri Sembilan hari ini. Baik, kes pertama melibatkan dua penjawab awam yang ditahan oleh SPRM kerana meminta suapan berjumlah RM130,000 daripada seorang kontraktor. Kes ini berlaku pada tahun lalu dan mendapat perhatian meluas. Penjawab awam tersebut dipercayai menggunakan kuasa mereka untuk mendapatkan wang daripada pihak kontraktor yang memohon projek kerajaan. Kronologi kes berlaku penjawat angkang terbabit meminta wang swapan sebagai balasan untuk menuliskan projek yang diperlukan. SPRM telah menahan kedua-dua ketika transaksi di dalam. Bukti yang dikumpul jelas menunjukkan mereka melanggar pendapatan dari kerajaan sebagai penjawab. Kes ini telah selesai di mahkamah dengan keputusan sabit kesalahan Kedua-dua je dijatuhi hukuman penjara dan denda yang berat Kes ini memberi pengajaran bahawa rasuah bukan sahaja mencemarkan nama baik penjawat awam Tetapi juga memusnahkan kepercayaan rakyat terhadap kerajaan Menurut laporan Astro Awani, kadar rasuah dalam kalangan penjawat awam masih tinggi di Malaysia SPRM melaporkan bahawa terdapat lebih 400 kes yang melibatkan penjawat awam setiap tahun menunjukkan perlunya tindakan lebih tegas untuk membanteras gejala ini. Selain kes suapan 130,000 ringgit tadi, terdapat juga kes lain melibatkan rasuah dalam sektor kerajaan seperti pegawai kerajaan yang menerima habuan untuk mempercepatkan permohonan lesen atau projek. Hukuman bagi kes ini boleh mencecah penjara 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan. Sebagai penjawab awam, kita mesti berpegang kepada visi integriti dan menolak rasuah. Kejujuran dan tanggungjawab adalah asas dalam membina negara yang maju dan amanah. Sebagai rakyat, kita juga harus memainkan peranan dengan melaporkan gejala rasuah kepada pihak berkuasa. Marilah kita bersama-sama menolak rasuah demi masa depan negara. Sekian, terima kasih.